Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN diminta untuk menilai semula jenis atau jumlah pinjaman yang akan dikenakan kepada pelajar jika sistem pembelajaran hybrid dan jadual anjal dilaksanakan. Menteri Pengajian Tinggi Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin berkata, pembelajaran secara hybrid bukan diwajibkan, sebaliknya satu pilihan. Kalau dia nak anjal, dia boleh mohon anjal, tetapi dia hanya meliputi beberapa subjek yang sesuai dilakukan anjal, bukannya semua. Ada dalam 90 jenis bidang saja, bukan semua. Sebelum ini, Presiden Angkatan Mahasiswa Universiti Malaya UM Nur Nazira Abdullah mencadangkan yuran IPTA dikurangkan 50% jika sistem pembelajaran hybrid dan jadual anjal dilaksanakan di Universiti Awam.